Alright, boleh ambil. Boleh ambil. Kena ambil sesa. Alright, tak nampak rasanya. Tak pusing tak? Dia pusing! Dia pusing! Lagi lu! Lekak! How's it going? So welcome back to Father Cupid pecinta kakak anda. So hari ini kita akan main game baru Semu Momo is here. So pada siapa yang tak tahu Semu Momo ni pernah jadi satu legenda Semu, yang mana dulu Momo akan call orang Semu. Kalau siapa akan call Momo ni, orang tu akan mati. Banyak dah keluar dekat Facebook, ada orang mati sebab Momo. Sebab ni dia tengok kat telefon tu ada Momo call. Lepas tu ada penampakan Momo Semu. Tapi kali ni kita akan main game dia Semu. Sang saya rasa game ni mungkin sedap Semu, sebab dia macam legend Semu. So let's go, kita akan main game Momo is here. Alright, so look at that. Oh my god, the Gefari is a-zaming. Pula ada tilang, eh siapa dia tidur tilang ni? Hah, ni air kecing ke? Air lebasi, siap ada peta. Apa ni? Kenapa tu? Hah? What's that? I don't know. Alright, so what I need to do now? Alright, ada gambar lama kat sini. Ada orang minum susu. Kenapa tu bunyi ketak lah tu? I don't know. Alright, so maybe I can find something. Can I open? Wah, bunyi dia. Ngosek molek. Alright, sini tempat macam ada orang meeting Semu. Nampak dia buat kursi gini. Macam dia ada. Apa tu? What's that sound? I don't know. Ada tempat gas. Can I open this? Kerik. Nothing in there. Right. So, inilah pintu. Perlukan kunci. I think. Ada kunci. Oh! I got the key! Hey everyone, I got the key. Where you guys? Nothing. Tu benda apa? Oh, aku ingat ke mihung tadi. Alright. Oh, sound dia Semu. Grafik dia boleh tahan. Alright. Bilik, ada benda kat sini. Setakat ni, tak ada apa yang berlaku. I think I can do this. Ada komputer. Komputer office. Alamak, mouse hilang. Dia bunyi ketah-ketah tu lah. I don't know. Open it. Nothing. Ada katil. Oh, mungkin ni asrama. Oh, what's that? Can I take it? Nice. Ada wayar. Untuk benda ni, kau telinga. Jom tengok tu. Ada bunyi something. Ke trap ni. Aku sini trap lah. Kang. Ke switch. I don't know. Alright, can I open this? Nothing in there. Ada bunyi ketah tu. I don't know. Siap ada rupuk lah ni. Alright, so mungkin ada something yang aku kena buat kat sini. I don't know. Ada pintu. Tak lagi. Lekak. Pintu ni. Tak lagi kak. What's this? Oh, sambung sini punya. Alright. Oh, komputer tu nyala. 1399. Adakah itu password or something? I don't know. Maybe password. 1399. Pintu ni, kayu ni. Tak boleh buka. Mungkin kena cari kuku kambing. Wuuuh, perangkap. Sebab aku tak lalu. Right. Oh, ni tau. 1399. Mantap kali. Can I go there? Hello? Mana orang ni? Ada orang pun? Nothing. Gelap sangat saya mu. Aku tak nampak benda apa ni. Ni sekolah ke apa ni? Right. Open this. Nothing there. What we have here? Nothing here. Alright. Tempat minum susu ni. Tak penuh susu ni. Bagus ke sini. Minum susu. Oh. Kuku kambing. Mantap. Nothing. Mihung. Duduk situ mihung eh. Kan aku lapar. Aku boleh makan mu. Alright. Takkan ada dalam dia. Kita dapat kuku kambing. Kita pergi semula dekat tempat tadi. Oh my god. Gelaknya. Mana pintu tadi? Tuh. Nice. Easy puzzle. I can do. Oh! Semu tengok tu! Ada Momo! Eh! Dia tengok aku! Eh, di mana lain? Ada kawan dia ke? Ada. Can I go? Can I walk? Can I walk to you? What you want?
Siapa call? Momo call Zaimu. Nak angkat kedok. Ha? I can see you. I can see you too. Mu tak nampak John Cena je. You can see me. Hey! Aku lalu. Zaimu, tengok ni Zaimu. Kepala rambut macam rambut orang puang. Tapi dada rata. Hey. Kalau dia buat ada benda kat dada tu, tak lah serang sangat. Dia hilang. Di kaki bunshin. Kaki bunshin dia hilang. Dia dasak. Mu tengok Naruto ni. Right, nothing here. Right, check mula saya mu takkan ada benda terlepas. Nothing. Sure. Oh, ni mihong ni roti jala tu. Right. What is this? Almari. What's that? Eh, aku masuk dalam almari. Tembus ke pintu lain. Alright. Setakat ni tak ada benda-benda laku. Kita nampak penampakan Momo. Mungkin sebab tu budak-budak kalau dia tengok shilling dia kata Momo, Momo. Mungkin nampak benda tu Zaimu. Ah, perempuan berdada rata. Alright. Nothing here. Ada lift kat sini. What is this? Ada plug switch Zaimu. Mungkin kena cari something untuk buat plug switch tu hidup. Alright. What we have in here? Nothing here. Ada benda kat sini? Tak ada. Weh, Momo ada situ. Dia mari sini ke? Dia mari. Jak! Jak! Oh, dia mari sungguh Zaimu. Kau rasa aku kena pergi jalan lain. Oh, jalan sini. Sini tembuh. Entah dia. Oh my god, besarnya dia. So big. I'm scared. Right. Sekarang ni nak pergi ke? Dia tak apok aku tak? Dia tak apok Zaimu. Jalan slow motion. Nama dia Momo ke slow-mo? Nampak macam slow-mo. Right, what's that? Oh, benda apa ni? Bateri ke ni? Alright, so dia pergi belah sana. Tengok footstep dia tu. Alright. Ni mana-mana warna merah ni? Mu jangan call-call gitu sebab aku silent. Dia call balik Zaimu. Let's play a game. Try to survive. Apa mu nak buat kalau aku tak mau main game? Aku tengok main game lah ni. Dia ajak main game Zaimu. What you want to play? You want not little play? Mana dia? Aku tak tahu dia di mana. Aku takut kalau di situ dia ada depan mata. Dia akan pusing tempat ni ke dia patah balik? I don't know. I'm not sure. Mana dia? Semua nampak dia ke? Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin ni yang kita perlukan Zaimu untuk lift tu. Entah dia. Dia mari. Lari lu. Entah dia. Oh my god, ini tempat benda ni. Tempat pakai mayat ni, keranda ni. Ni hospital. Oh, dia tak ada sini. Mantap, dia sangkut aku. Mantap. Oh, mungkin tak ada telinga. Betul tak? Alright, so we put here. Come on, open this. Eh, nak banyak ke? Nak berapa? Alright, dia ke sana tadi. Entah dia. Weh, badan ni separuh. Saya mau tengok tu. Kaki ayang. Haik. Muka dia patuk ayang ke Momo? Mu jadi gitu. Right, tak apa. Kita boleh lalu belakang dia. Saya mu jangan risau. Kalau Spiderman kena patuk laba-laba, dia kena patuk ayang ni. Oh, I see. Tapi mungkin dia akan bertelur. Entah segi. Mantap. Kita jumpa dua saya mu. Berapa dia nak aku tak tahu. Tapi biasa geng tu akan tokang dua. Biasa geng dia akan tiga ataupun lima. Kalau dua ataupun empat. Dia gimana lah? Ada. Ha! Bukan dua. Mana dia? Alamak, dia pergi depan tu. Aku nak pergi depan tu. Mana dia pergi? Momo! Where you, man? Eh, man, girl! You know what I mean? Momo not here. Oh, tajuk geng ni salah ni. Patutnya Momo is here. Oh, aku boleh lopak. Aku sudah jangkap aku lekat. Mana bateri? Untuk bateri segi. Tapi aku tak tahu dia kat mana. Ni akak berdebarkan. Kalau aku pergi situ, kalau dia keluar kat pintu tu, tak ke mampus gue. Right, tak ada. I take that. Mari, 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 mari. I take that. Lari lu. Aku boleh lari punya. Kalau lari, dia dengar tak? Right. Tiga. Lagi, mungkin dua. Entah dia. Alright. Kita tak ada sini kot. Entah dia Zaimu. Manusia berkaki ayam. Oh, inilah istilah kaki ayam yang sebenar. Ingat ke kaki ayam tak pakai selipar?
Kaki ayam memang kaki ayam. Mantap Farid. Right. Mana lagi bateri? I can't find those. Tapi tak ada ekor ayam kok. Punggung pun tak ada kat belakang. Lepas tu dia bagi kat guana lah. I don't know. Tak nak fikir masa kamu. Biarlah masalah dia. Mana lagi bateri, man? Oh, dia tahu. I take that. Momo dia pergi belah sana. Boleh tak aku ambil dua bateri sekaligus? Ada ada bateri kat depan tu. Nampak tu? Dekat bawah katil tu. Alright. Slowly, belakang dia. Cuba try mixer lagi. Tak boleh, tak boleh. Cakap ni tak boleh. Alright, dia pergi belah kiri. Masa ni lah kita pergi. Sebab dia tak nampak kita kat belakang. It's okay. Kamu jangan roti jala, jangan beritahu dia eh. Alright, boleh ambil? Tak boleh ambil. Kena ambil sesa. Alright, tak nampak rasanya. Tak pusing tak? Ah! Dia pusing! Dia pusing! Lagi lu! Ah! Lekak! Makin agresif mu ah! Sudah saya mula makin agresif! Jangan! Aku debor. Apa dia pusing? Mungkin nak aku, Mama. Jangan gini aku. Aku profesional. You don't know what I can do. You don't know what man to can do. Right. Pergi sana. Make sure dia pergi sana betul-betul. Jangan sampai dia pusing. Alright. Mungkin kalau dekat sangat dia nampak. Kat sini tak dah. I take that. Kali keluar sini bawa aku pergi. Alright. Mana dia? Ha! Ha! Mana dia? I don't know. Bihok! Bihok! Ha! CSGO player, man! Oh, entah dia! Entah dia! Entah dia! Aku nampak mata dia! Entah! Kalau dia jalan ke sini, bawa kita pergi kat lift. Alright, dia ngitar siapa tu? Alright. Slowly, man. Passion, man. Kita berpengalaman. Alright, masa ni kita pergi. Come on! Last! Yes! Go to the lift, man! Let's go! Oh, oh, oh my god, Momo! Yeah. Dia balik aku! Aduh! Aku pesang! Aku cium guna dia baling! Siapa hatimu, Momo? Aku kat mana ni? Oh my god! Dia kena gigit labah-labah juga ke? Aku nak kena patuk ayang je! Demo dia lekat atas siling! Oh, wow, dia buat slide. Ti-ti-ti-ti-ti. Jangan, Momo. What you want from me, man? Hei, aku tak. Dia jerit juga. Aku jerit, dia jerit. Dia kejut aku ke? Dia sekarang mimpi, Samo. Jangan risau. What's that? What's that? Oh. Ni mimpi ke? Asal kamu bising sangat? Ha? Minta pasal cerita tu ke? Alright. Dalam sini, what's that? Bitang, bitang, bitang. 5 bitang, bitang. Maknanya ada 6 digit. 5 dekat nombor 4 tu, I think. Alright. Ada berah. Dekat sini ada benda ni. Oi! Berah tengah benda ni. Tak ada kat sini tak? Berah tengah buat perkara yang tidak senonoh ni. Alright, pintu ni kita kecil kunci, Zaimu. Aku peluh ni, dia mari. Aku masuk dalam ni sebaik. Aku beli nusu. My god, man, I'm sweating. You know Ailu? Aduh, Momo mari sini. Tiba-tiba dia ada. Momo tengok tu, berah tengah mengawang tu. Mungkin sebab tu berah dia banyak kot. Alright, dia ke sana pula. Kalau aku keluar ni, dia mari dah. Alright, dia ke mana? Dengar bunyi tapak kaki ni macam tak jauh. Dia tak menjauh. Dia ada sini je. Ada bilik ke situ. Alright, dia jalan lagi. Dia jalan lagi. Tadi nombor apa? Nombor 5. Kena ingat tu. Jangan tak ingat. Alright, dia ke sini. Alright, dia jauh dah. Oh, ada bilik sini punya. Can I go? What's this? Oh, benda subuh ni. Alright, what I need to do here? 613. I take that.
Ada apa, dia boleh ambil botol, boleh balintan kat kepala dia. Tak boleh, Syekh Mu. Eh, dia bagi! Dia bagi! 13139. Berapa nombor ni? 139. Depan tu nombor 5. Jangan panik. 6135. I can do this. Alright, lepas tu dia masuk ke dalam bilik tu. Dekat berah ni. Mengawang. Baru dia masuk sini rasanya. Allah, dia nafas macam vacuum kat mu. Alright, pergi sana. It's my time. I go. Natal! Dia pusing balik! Mati! Macam mana aku mati? Aku dalam mari lah! Macam mana aku boleh mati? Oh my god. Alright, kita restart balik. Alright, so nombor masih sama, Saimu. Oh my god, Saimu. Macam mana dia nampak aku? Alamak, dia mari dah. Tadi tak mati, Saimu. Tadi debak. Zero dead gameplay, everyone. Setakat ni tak mati lagi. Tadi debak dia tembuh almari ni. Mana ada geng tembuh almari? Agak-agak lah. Oh my god, si Momo ni. Alright, mungkin mata dia besar. Dia nampak, Saimu, tembuh almari. Macam mata si Roxy tu. Dia nampak tembuh dinding. Alright. Tapi tak ada telinga rasanya. Ataupun rambut dia tebal sangat. Tengok rambut dia tu. Tebal sangat. Tak ada telinga tertutup. Kalau rambut tebal, mungkin bulu telinga pun tebal. Alamak dia ni. Tak sejuk ke? Tak pakai baju. Pakailah baju separuh pun. Alright. Dia akan pergi ke bilik ni dulu. Maknanya, kalau dia keluar ke situ, tak boleh lagi. Tak boleh keluar lagi. Kena bagi dia ke depan sikit. Masa kita buah katik dia tu, kena bagi dia ke depan sikit, baru kita boleh keluar. Ataupun tadi aku tertekan lari. Mungkin dia dengar kalau kita lari. I don't know. Kalau dia kejar laju. Berat dia dah caw. Tutup pintu. Tak boleh tutup pintu. Mana ni? 6135. Masih nombor sama. It's okay. It's alright. Tak ada mana aku boleh ambil. Tu je. Berat dia mari sini. Dia akan patah balik. Oh my god. Aku tak suka betul lagi nusuk-nusuk ni. Mana dia? Dia tak mari. Mana dia? Oh, dia mari. Slow. Eh, kaki dia silent. Tak bunyi footstep. Ah, baru bunyi. Alright, masa ni ataupun kena bagi dia masuk bilik ni. I don't know. Tadi keluar, mungkin dia sampai sini tadi. Kena bagi dia depan sikit. Tengok kita ikut jari ni. Allah mak, tak boleh pula. Okay. Sini. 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 Masa ni kita keluar. Alright. Haa, macam tu. Mantap. Wayang ni untuk apa? Nice. Nice. Terbuka. Tak nyala. Cannot. Asuh, dia mari, dia mari. Tutup pintu. Tak boleh tutup pintu, Saimu. Masuk kejap. Masuk kejap. Oh my god. The boss, Saimu. Rasanya ada something wrong yang tak kena dengan wayar tu. Siapa tengok tu? Dia keluar karang. Alright, dia mari sini. Jangan risau. Dia pergi sekali lama. Alright, dia mari. Biar lu dia mari. Alamak, dia vacuum dengan hidung dia tu. Ada something wrong dengan wayar ni. Wayar mula-mula ni. Tak karang. Ni karang. Komputer pun bunyi. Krek-krek. Dia masuk lah. Sebaik tak tembuh. Alright, dia gila. Dia tunduk ke? Tak boleh tunduk. Tak boleh tunduk. Alright, dia ke sana. Kena cari something. Mungkin kalau ikut logik. Tape. Kena tape wayar tu. Alright. Dia dah gila. Sound dia kat sini. Alright. We can go now. Dia ke sana. Mana tip? Alamak ni perlukan password. Macam mana aku nak cancel? Keluar. Mana? Mana sound senyap? Mana tip? Oh, itu tip! I take that tip! Tip dia! Nice! 39! Mikir jap. 613539. Betul tak, Samu? Betul tak? 613539. Rasanya betul. Aku mana pernah salah. This is professional moment. Right, dia mari. Dia mari.
Kita kena sabar. Game ni kena tenang. Game horror memang kena main main timing ah, panggil timing. Kena tenang. Jangan kantuk eh. Kalau kantuk dia tembus almari ni. Lemak dia masuklah. Tengok sikit. Dah ada rata. I don't like tengok muka dia tu. Oh my god. Jangan tengok sini. Pusing. Nice. Go girl. I don't need you here girl. Alright. Look at that chicken leg. Kaki ayam. Alright, digi. Padang dia separuh sayangmu. I cannot brain. Alright. Digi dah. Sound dia kat sini. Dekat tape tadi. Alright, digi sini. Ah, nasib baik headphone 7.1 surround sound. Bukan promote je. Alright. Let's go. Mana? Dengar! Woi! Alright. 6, 1, 3, 5, 3, 9. Tadik! Yes! Betul! Di mari sini ke? Tak. What we need to do it? Ah! Almari pun kejut aku! Almari! Gambar benda ni? Tak ada benda-benda? Ada peti besi! Peti besi dirantai oleh besi juga! Alright. Rasanya tak lagi sekarang. Oh, pintu tu pun hijau dah! Rasanya boleh masuk dalam tu. Tapi sebelum tu, make sure kita selamat, betul-betul selamat dulu. Aku takut dia mari. Tak bodoh dia mari. Sebaik tu pergi. Dia boleh silent footstep dia, Samu. Ada suih butang silent. It's not fair. I'm sweating, man. Berpeluh, man. Oh my god. Alright, sabar. Timing is the key. Kita main masa dulu. Let lu. Dengar vacuum dia belak lagi. Kita pergi lah. Nak masuk dalam bilik warna hijau tu. Nak tahu ada benda. Setakat ni puzzle dia semua senang. Semua mudah untuk diteka. Haa. Professional way. Masuk sini ke? Dia masuk sini lah. Tentang buka pintu ni. Masuk sini. Alright, dia pergi. Dia dah pergi dah. Sekejap kita dengar dulu. Dia ada kat sini. Ketah. Mungkin tadi yang bunyi ketang-ketang footstep dia. Right. Dia dah menjauh. Right. Mantap. Masa ni kita pergi kan? Sabar sekejap. Tunggu di depan sikit. Right. Masa ni kita pergi. Jangan sepak tank kantor ya. Right. Masa ni. Hei, bising pintu ni. Right. Dari sana. Dari situ. Mijala. What I need to do now, Mijala. What I need to do. Muni. Amda tu. Kotak. Boleh buka kotak punya. There is no escape, Momo cakap. Aku dapat kata. Ya Allah, aku lekak. Astaghfirullahalazim. Aku lekak, man. Come on, man. Sudah. Macam mana aku nak gini? Sudah, Samu. Aku lekak, Samu. Saya baik boleh. Lekak juga kotak ni. Sepik betul lah. Sekejap. Aku takut dia mari dah. Kalau dia mari macam mana? I'm scared, man. Cakap ni tak dengar footstep. Tapi kalau pergi, dia buka on footstep dia tu, kantoi ni. Macam mana ni? Rasa ni masuk bilik ni. Apa kata kita tunggu dia masuk? Bismillahirrahmanirrahim. Nak pergi doa? Aku bodoh. Tak setiap hati. Sebab punya footstep. Kita duduk belakang ni. Nice. Jangan boleh lekat jugalah. Duduk belakang ni. Dia tak nampak rasanya. Dari sana. Dan dekat bilik tu. Dia akan masuk bilik tu sekejap. Lepas tu rasanya mungkin dia masuk bilik sini. Alright. Hey, masuk balik. Dia masuk bilik ni. Oh my god. Di mana tu? I don't know. Momo is jangan Momo. Buat benda tu. Dicium dinding. Hey, Momo ni fetish apa ni? Cium dinding. Alright. Dia nak pergi dah. Go Momo. Go! We don't want you here! Right, dia lagi. Come on! Alright. Dia lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mesin balik ke? Footstep dia jauh ni. Mantap. Alright. Sekarang ni kita gunakan benda ni untuk buka peti besi tu. Alright. Rasanya tekaan aku betul. Jangan boleh patah balik lah. Pintu tak boleh tutup lah geng ni. Patutnya dia buat... Pintu boleh tutup. Mantap. Open dia. Masuk dalam ni. Mana dia? Apa dia jerit?
Kepi peti besi tu jerit kena potong. Mungkin aku tersunat dia. Oh, dia mari. Footstep dia makin laju. Oh my god. Makin laju dia. Ah, sudah. Lepas tu macam mana aku nak pergi sana? Masa ni. Let's go. Go. Masuk. Nice. Aku selamat. Nice. Dari sana. Where is this place? Ada pintu. Pintu ni ke mana? Oh my god, what is this place? So bad. Ada rumah lah ni. Rumah tabrak ni, kena langgar ni. Alright. So what I need to do now here, kita dah pergi ke anda. What you gain? What you want? You will not survive. We'll see. This is professional moment. Professional gameplay. Munyi almari. Musuh mahu kejut aku almari. Dia masalah mahu almari. Ha? Baik almari aku slide. Apa benda tu? Oh, perangkap. Ada trap di sini. What's this? Ada sui. Untuk apa? Ha? I don't know. Alright. What we need to find in here. Nothing here. What's that? 6666. Ada berapa 6? 1, 2, 3, 4, 5. Last kali 9. 6666. Oh, 666 cupcake. Oh, bukan yang tu. Ada pintu? Bukan. Tak boleh buka pintu. Alright, what I need to do? Dia boleh masuk ke sini ke? Tak boleh. Pasti tak boleh. Oh, yang ni boleh. Tapi mungkin kena ada kunci. Tak boleh interact. Dia locked. What's that? Oh, ada perangkap. Aku nampak lah mu. Minyak aku tak nampak mu ke? Lalu ke sini. Dia nak perangkap aku ke ni? Kena perangkap si Momo tu? I don't know. Ada dua jalan. Kiri ke kanan? I don't know. Sama je kot. Mungkin. Sama. What I need to do in here? I don't know. Oh! What's that? Kuku kambing? Untuk apa kuku kambing? I don't know, man. Buat ini. Tak boleh lalu sini. Tak boleh buka. Adakah perlukan kunci juga? Mu jangan kejut aku, ah. Aku ada kuku kambing. Aku siapkan punya lock. Oh, password. Berapa dia? 6666, ah? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 9. Mantap kali. Ada apa lah ni ke? Nothing. Assalamualaikum. Tak benda-benda. Oh, minum teh punya. Suat kabar minum teh. Tengok tu. What we have in here? Oh, ada apa ni? Ada lock. Valve. Nice. Kenapa tu? Ha? Ada dalam dia. Dia kau ambil ID. I don't know. Boleh buka ni ke? Kunci kot. Tak boleh. Lepas tu untuk apa? Oh, ada lagi benda ni. What's this? Ni suih untuk apa? Adakah switch tu untuk ni sangkar ni? Maknanya kalau Momo mari, ni buka ke tutup? Tak boleh interact dah. Maknanya boleh interact sekali je. Ada lagi? Mungkin ada lagi switch. Let me see. Kita dah search atas. Atas dah benda-benda dah. Satu gig kat dapur dia. Satu gig mungkin dekat kawasan sini. Tepi-tepi tangga ni ada. Situ sir. Kita dah buat dah. I don't know, man. Where's another switch, man? Nothing in here. Oh, there you are. Ada switch. Mungkin pintu rahsia terbuka. No. No secret door. I don't know. No secret door. Only have board door. Oh my god. Jok benda tu, Farid. Tak kelakor pun. Alright. What I need. Oh, mungkin. Oh, boleh masuk. Ni secret door dia. Oh, terpampang lah dia punya pintu. What I need to do in here? Hah? Oh, aku tambah kursi ni. Mantap. Kursi hiasan. Tadi ada internet di mana? Oh, ni tu. Nice. Woo, aku ada pistol! Belakang! Dia ada belakang aku! Masa bila? Momo, jangan! Ya Allah! Tak ada rata! Dah betul! Ada! Momo! Jangan meter! Jangan! Ui, macam kembang je dia punya dada tu. Hai! Ui, masuk pula dekat tangga. Tembok! Ya Allah, kali perunggu. Aku dah berpeluh. Ada 9. Haa, inilah perangkat dia. Come here, man. Come. Marilah kat aku. Haa, marilah makan aku ni. Ayam tak guna. Haa, rasain. Mak! Haa, makan ayam besar kau ini. Ada pelik. Ada apa ni? Bersiapa ini? Haa? Haa, rasain lah. Ada apa tu?
Ada kunci. Aku ada kunci. Makan besar aku ayam malam ni. Ada kunci untuk. Yes! Ai! Ai! Macam mana ayam lepas sangkar? Sangkar besi. Ai. Mungkin sangkar besi made in China ni dibeli tembu. Kena restart balik. Ai, why to do, man? Allah, sampai sini. Kena start balik. It's okay, Simon. Mungkin aku boleh skip. Aku tak ada benda nak kena buat. Ni dulu. Lepas tu, baca surat dulu. Sama saja. Sekejap, kenapa kalau dia baling kat situ, dia boleh lompat je? Kenapa dia kena pusing tangga? Come repeat again, man. Alright, kita ada 12 peluru, Simon. Mungkin kita tak boleh tembak dia masa dalam sangkar. Ataupun peluru tu yang buat sangkar berlubang. Alright, kita standby kat sini. Come here, ayam. Mereka pernah dengar ayam KFC tak? Ha? Tak pernah dengar? Mu jadi ayam KFC! Macam Mr. Crack aku. Alright, kita jangan tembok. Jangan tembok sangkar tu. Kita ambil kunci je. Cepat! Let's go! Yeay! You survive! Thank you for playing! Yeah, kita selamat daripada Momo! You see how professional play? Momo is here. Kita dah kalahkan Momo, Semu. So itu saja Semu, game kita Momo is here Semu. Satu game yang menarik Semu. Konsep dia menarik. Cuma jalan-jalan game dia tu lebih kurang macam Granny tak silap saya. Ataupun game orang panggil casual. Casual horror, standard horror biasa. Ada puzzle, kena buat tu, kena buat ni. Cuma kalau saya lah, animation Momo tu kena buat macam lagi realistik. Tak ada lah jalan nampak macam katong sangat, betul tak? Dari segi sound, saya suka sound dia. Ada jump scare yang mengejutkan. Walaupun almari pun saya terkejut, saya pun tak tahu dia masalah. Tapi overall saya suka game ni Simon. Cuma story dia tak ada Simon. Kalau ada story tu macam mula-mula dia buat intro macam dulu, pada zaman dulu ada Momo yang bernama Momo. Dipatuk ayam, contoh lah. Ada manusia dipatuk ayam dan laba-laba. Tapi overall saya suka Zemu. Saya bagi game ni 4/5 Zemu. Boleh komen kat bawah apa pendapat Zemu pasal game ni. Kalau Zemu nak main game ni, boleh download di Steam Zemu. Saya beli game ni dalam RM8.50 je Zemu. Ataupun tak silap saya, game ni ada dekat mobile Zemu. Boleh main guna mobile. Tak silap saya, dia keluar kat mobile dulu baru keluar kat PC. So itu saja video kita pada hari ini. Thank you so much for watching daripada awal sampai habis. Kita akan jumpa pada next video. Bye-bye. Jumpa semula. Bye-bye.